在好吗？我
Dah tak lama dapat lah kotaknya. Kotak celaka. Tetap tak nak bagi. Ni kembar ke ni? Tak percaya je. Aku ingat siapa perlahan. Aku tak percaya. Kembar ke kembar. Yumi Kachan. Mama. Kanchan, Yumi Kanchan, Mama. You are the way.
My world, my world, and
Thank you.
mong được từng biết yêu em mà hôn my world say the world I say at all I say that's fine, I need a key.
Tenaga pula boleh dikerang. Weh.
belakang bang. Lori semua ni. Harle. Pas-pas pun sini. Kau tengok. Banyak bangun ni. Jalan. Jalan.